syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Kita sambung pembahasan kita masih dalam kitab Khulasah Nurul Yakin, bab yang ke-33, Idza'u Quraisyin lirrasul sallallahu alaihi wasallam, menyakiti kaum Quraisy terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'da wafati zaujir rasuli wa ammihi akhadhat Quraisyun tu'zir rasul. Sesudah wafat istri Rasulullah dan pamannya Rasulullah, menjadikan oleh orang Quraisy menyakiti terhadap baginda Rasulullah. Fakanu yansuruna alaihi turab wa yad'una awsaqal hayawan alaihi fi salati. Maka mereka menabur tanah di atas tubuhnya baginda Rasulullah dan mereka letakkan kotoran hewan di atas tubuhnya baginda Rasulullah di saat Rasulullah sedang melaksanakan salat. Wa ta'allaqu bihi marratan wa qalu lahu anta alladhi turidu an taj'ala al-alihata ilahan wahida. Dan mereka mengikat baginda Rasulullah dan mereka berkata bagi baginda Rasulullah, engkau adalah orang yang berencana engkau jadikan Tuhan akan sebagai Tuhan yang satu. Fataqaddama Abu Bakrin wa khallasahu minhum wa qala lahum ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah. Maka datanglah Sayyidina Abu Bakar, dan Sayyidina Abu Bakar membantu Rasulullah SAW daripada gangguan-gangguan orang Quraisy. Dan Sayyidina Abu Bakar berkata bagi orang Quraisy, apakah kalian rencana ingin membunuh seseorang manusia yang dia berkata Tuhanku adalah Allah? Jadi dalam bab yang ke-33 ini menyakiti orang Quraisy terhadap baginda Rasulullah. Sesudah baginda Rasulullah menghadapi tahun yang berat, di mana dalam tahun yang ke-10 daripada kenabian ini Allah Subhanahu wa taala memanggil kembali dua orang yang sangat beliau cintai, yaitu istrinya Sayyidah Khadijah dan pamannya Sayyidina Hamzah. Maka sesudah wafat istri Rasulullah dan sesudah wafat pamannya Rasulullah, orang Quraisy lebih leluasa untuk menyakiti baginda Rasulullah. Maka di saat baginda Rasulullah SAW melaksanakan salat, oleh orang Quraisy menyakiti baginda Rasulullah, mereka tabur tanah di atas tubuhnya Rasulullah. Mereka letakkan kotoran hewan di atas tubuhnya Rasulullah di saat beliau melakukan salat, dan mereka ikat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka berkata bagi baginda Rasulullah, inilah orang yang berencana ingin menjadikan Tuhan sebagai Tuhan yang satu. Maka di saat orang Quraisy melakukan penyiksaan, menyakiti baginda Rasulullah dengan berbagai macam cara, mereka tabur tanah, mereka letakkan kotoran unta, bahkan sampai mereka mengikat baginda Rasulullah, maka datanglah Sayyidina Abu Bakar dan membantu baginda Rasulullah. Bahkan Sayyidina Abu Bakar berkata kepada orang-orang Quraisy yang mengganggu, yang menyakiti baginda Rasulullah, apakah kalian berencana ingin membunuh seseorang yang seorang tersebut berkata Tuhanku adalah Allah? Maka daripada pembahasan ke-33 ini, yaitu dijelaskan tentang penyiksaan yang dilakukan oleh orang Quraisy terhadap baginda Rasulullah. Itu sudah dua orang yang sangat beliau cintai, yaitu Sayyidah Khadijah
dan pamannya Sayyidina Hamzah dipanggil kembali lagi. Bab yang ke-34, al-hijratu ila Taif, hijrah baginda Rasulullah ke negeri Taif. Lamma ra'a Rasul sallallahu alaihi wasallam istihanata Quraisy bihi hajara fi sanati al-ashirati ila Taif ma'a Zaid bin Harithah. Manakala melihat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan penghinaan yang dilakukan oleh orang Quraisy terhadapnya, maka baginda Rasulullah hijrah ke negeri Taif pada tahun yang ke-10 daripada kenabian beserta Sayyidina Zaid bin Harithah. Wa tawajjaha ila Saqifin wa talaba minhum nusratahu ala qaumi. Dan Nabi menghadap kepada satu daerah yang bernama Saqif, dan Nabi meminta kepada mereka itu, kepada penduduk negeri Taif, pertolongan terhadap kaum-kaum negeri Taif. Faraddu alaihi raddan kabiha wa amaru sufaha'ahum wa 'abidahum yasubbunahu wa ramawhu bil hijarah hatta salat damu min araqibi rijlaihi. Maka penduduk Saqif menolak baginda Rasulullah dengan penolakan yang buruk. Bahkan mereka memerintahkan orang-orang yang durjana daripada mereka dan ahli-ahli ibadat daripada kaum mereka untuk mencela baginda Rasulullah, untuk mencaci baginda Rasulullah. Bahkan mereka melempar baginda Rasulullah dengan batu sehingga mengalirlah darah daripada urat-urat kaki baginda Rasulullah. Wa kana Zaid bin Harithah yamna'u anhu al-ahjar hatta usiba bi jirahatin fi ra'si. Dan adalah Zaid bin Harithah yang menegah baginda Rasulullah daripada lemparan batu sehingga beliau terkena lemparan-lemparan batu yang menyebabkan luka di kepalanya. Falamma lam yanal minhum khaira raja'u ila Makkah ba'da an makasa bainahum syahra. Maka manakala Rasulullah tidak mencapai kebaikan daripada kaum Saqif, maka Rasulullah kembali ke negeri Mekah, sudah bahwa menetap baginda Rasulullah di antara penduduk-penduduk Saqif selama. Jadi penjelasan tentang bab yang ke-34 ini, hijrah baginda Rasulullah ke negeri Taif. Di saat Rasulullah SAW melihat penghinaan, penyiksaan yang dilakukan oleh orang Quraisy pada tahun yang ke-10 daripada kenabian ini, maka beliau berangkat ke negeri Taif berserta Zaid bin Harithah. Dan beliau datang ke satu daerah yang bernama Saqif, dan Rasulullah berencana ingin meminta bantu kepada kaum Saqif, kepada masyarakat Saqif untuk mendapatkan pertolongan dari kaum-kaum. Maka penduduk Saqif menolak baginda Rasulullah dengan penolakan yang buruk. Bahkan mereka memerintahkan orang-orang yang durjana, memerintahkan ahli-ahli ibadat untuk mencela, untuk mencaci baginda Rasulullah. Bahkan mereka melempar baginda Rasulullah dengan batu sehingga keluarlah darah daripada urat-urat dua kaki baginda Rasulullah. Dan Zaid bin Harithah yang bersama Rasulullah, yang melihat orang Saqif melempar Rasulullah dengan batu, beliau menghalangi sehingga beliau pun terkena batu yang dilemparkan oleh kaum Saqif sehingga mengakibatkan luka di kepala Zaid bin Harithah. Maka di sana Rasulullah tidak mencapai kebaikan, tidak memperoleh kebaikan daripada kaum Saqif. Maka Rasulullah kembali lagi ke negeri Mekah setelah menetap di Saqif selama 1 bulan. Jadi inilah pembahasan bab yang ke-33 dan ke-34. Wallahu a'lam bis-shawab wa ilaihil marji' wal ma'ab.